dia ada takut sikit kerana tak pernah lihat lautan manusia begitu. Tapi kita tak gentar malam ini. Malam ini rakyat Melaka tak gentar. Tak gentar menunjukkan kepada Barisan Nasional, anda boleh main kotak, anda boleh tolak calon-calon kita untuk bertanding, anda boleh potong gambar pemimpin kita, tapi tak boleh patahkan semangat kita. Hari-hari bersejarah di Malaysia, di Melaka. Tak pernah lihat begitu ramai orang. Daripada semua penjuru tadi, saya kena jam hampir satu jam tak boleh masuk. Ada lagi ramai di luar dan perempuan tak boleh masuk, tapi mereka masih berada kerana mereka nak bersama dengan Pakatan. Malaysia, kita kerjasama. Saya tidak tahu belakang kenapa. Mungkin mungkin akan pingsan juga. Jangan-jangan nanti dia punya isteri naik kapal terbang pulang negara. Tuan-tuan-tuan yang menikmati sekarang, saya harap kita boleh sabar. Sabar untuk 5 hari lagi. Kita tidak tunggu dan kita satu tahun. Amanat daripada bakal timbangan pegang menteri, bakal pegang menteri. Saya tak mahu cakap banyak, hanya saya nak ingatkan apa yang mereka lakukan kepada kita. Ini memalukan negara. Yang paling kita tak boleh terima, potong gambar Tun Dr. Mahathir. Saya nak habiskan ucapan saya dengan serangkap pantun. Perkataan harapan demokrasi berharga, rakyat bersatu, harapan bersinar, adil ditegak, amanah dijaga, amanah baru nahi menjaga.